Kim. Thằng Kim đây. Cùi não kìa. Một tay. Bài quyền nhập môn bắt đầu. 1. 2. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 2. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. Oh, he's a Kim.